Wow, ya. Kita daripada Forest Rangers Channel. Salam sejahtera dan selamat pagi semua. Sekarang kita berada di Tasik Biru, ya. Kita nak gunakan boat ride daripada di Tasik Biru ni, ya. Turun kali ras. Itu dia. Kursi boleh. Ya, dia tengok berapa ramai orang kat sini. Ramai orang. Dan ini dia kaunter tiket. Okay, kita bersiaran live daripada Tasik Biru sekarang. Sekarang ini gunakan boat ride nih. Tengok dia, boat ride. Ini dia, boat ride. Okay, kita akan guna boat ride. Peter nombor 9. Peter 9 sini. Ya, sekarang kita punya turn peter nombor 9. Kamu sudah kah? Belum. Belum. Nombor 9 lah tadi. Nombor 9. Ya, ini sama 3 orang. Ya, ya. Apa? Ya, kan yuk. Oh, I want to take my jacket first. Yeah. This one live. Smelly, ya? Gunakan boat ride. Simpan jadi kotu. No, you take picture, video. Then you can talk. Pegayar. Oh. Smelly, ya? Pakai mula. Smelly the jacket. Buka mah macam. Ya, biasa. Okay, tapi ni ya, betul. Sok kan? Telefon lah. Okay, tu dia. Ay. Ni kita masuk. Ini live. Si pandai berkayu. Kudok stok kan? Nah, kamu. Okey, kita orang masuk. Baunya tu. Ayo. Ayo, bang. Kaki. The one day got for you. Nah, you take the live one. Mami mo also ba pedal aku automatic one only orang pedal for us. Oh yeah. Yeah. Ana. Pusing sini. Dah balik dah. Balik pusing.
control. Dede, I think you haven't famous yet lah, Dede. Because no one see. You live pun tak ada orang tengok. Never mind, don't know people see. Like you go and pelaka dengan Aki Agum, one person only see. Apa yang many? Berapa jam tu dah? Pukul 11.45. Salah jam Dede. Okay, sekarang kita buat live juga. The same time kita buat paddling. Aduh. Mau kah? Eh, tak pun bang kah. Nah, dah lah orang live. Eh, Dede. Cinta di mami. Eh, Tio, orang cantik-cantik tengok pemenangan ada. Sekarang Mini Forest Rangers bang kah. Tu dia, kita tengah buat road ride. Stress. Bini Forest Rangers bang kah. Tengah-tengah laut dan betul. Ada orang steering dia. Saya pun tak pandai main steering ni. Jeng-jeng stuck dalam. Semput. Bayaran dia dalam satu orang RM10. Kan kita setengah boat ride gunakan jaket ni pun terlalu bau, tak cuci. Tidak. Life jaket ni. Aduh, mak. We didn't buy the makanan ikan, kita buang-buang the fish makan. Jadi tak ada orang tengok, jadi. It's on, never mind. Ini what's there, over there, di gambar. Sulit-sulit, you know how that's like. Sekarang kita setengah buat riding, kaki pun dah penat dah gayuh ni benda. Kita boleh buat anak mau. Ni anak ni lah. Ni anak ni yang suka. Dia nak, dia cakap. Kaki saya pun dah penat. Saya jadi bos. Dia nak jadi bos, dia cakap. Cuma tu mulai jalan. Jalan lah dia suruh. Ini ada pusing kaca. Waduh, basikal tu. Nanti siapa? Like that lah, mami. Dia buang kaha. Kau dah sana, nanti nak terlihat ni. Kau cantik je, mami. Masih bisa ada orang beranang. Kau sakit. Kau sakit, mak pedaling lagi. Exercise behind. Tak ada apa-apa sangat, tapi kita nak cuba boat ride saja tu dia. Kita guna boat ride. Pusing kiri. Baju kan cuma sikit. Dah kah? Dah jadi ya. This one now, ni pemain buat online. Tak ada orang tengok. Bila? Betul, you live again. We want to go here. Okay. Nah, this one, umbrella. After we masuk the bridge, the one. Okay, guys, kita sekarang sedang live. Salam Merdeka. Buat semua. Sekarang kita berada di Tasik Biru ya, Tasik Biru. Tengah-tengah Tasik Biru sekarang. Ombak. Oh, tengok ombak pun tinggi, ada express boat, ada boat, speed boat. Oh, dia speed boat ya. Oh, kita mengharungi ombak. Oh, goyang. Hmm.
inilah serba sedikit kita buat liputan secara live menggunakan YouTube. Jangan lupa like, share, comment and subscribe kita punya channel Forest Rangers. Tahan kaki aku. Gede lah. Harusnya kaki kau sudah. Lelah, this one I said we go back. Better ya, Rai.